Okay, oh banyak dah join eh. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan bertemu lagi dalam sesi live sebulan sekali kita dan juga untuk kita buat sedikit cabutan trade and win eh. Okay, untuk kita bermula seperti yang saya dah letak dalam grup tadi ISAMX yang mana telah dikongsikan sedikit sebanyak, iaitu kita akan mulakan kalau ada siapa ada soal-soal jawab, soalan. Bolehlah letak di ruangan komen untuk dijawab eh. Dan insyaAllah kita bincanglah apa yang boleh kan? Okay. Dan juga macam contohnya ada juga kita maybe boleh bincang juga berkaitan dengan saham yang naik hari ini seperti Dufu eh. Dan juga ikut yang saya tulis tadi Penta eh. Okay. So siapa ada soalan boleh tanya di ruangan komen sementara kita tunggu lagi rakan-rakan yang lain kalau ada yang nak join kita punya live pada hari ini eh. Okey, Samsuhiri, okey. Ya. Yeah. Selamat datang eh. Okey, untuk hari ini kita buat live sedikit jauh sikit dari tempat biasa. Jadi kalau sesiapa yang ada rasa lagging ke apa, boleh tulis juga dalam komen supaya kita sedar benda ni masih bergerak eh, ataupun tidak eh. Okay, soalan ni ialah ada news eh, UEM nak beli Echo World eh. Okey, dalam kes yang macam ni sebenarnya macam tengok saya sendiri pun hari ni full kerja, tak ada masa nak analyse UEM ni beli Echo World dan sebagainya. Dia senang je kalau nak tengok kesan pada sesuatu counter. Okey, soalan dia ni eh, Samsuhiri ni. News UEM nak beli Echo World, apa kesan? Okey. Cara mudah kalau kita guna technical analysis. Maknanya kalau kita nak trade ni, kalau kita guna technical analysis, kita tak perlu nak kaji dalam-dalam apa semua. Kita just tengok je pergerakan harga dan yang itu ialah macam mana respon yang setakat ni kita imagine company-company besar kaji benda ni, itulah responnya. Jadi kita follow. Okey, contoh eh, sebagai contoh kita ambil UEMs. Okey, kita guna technical analysis. Okey, kalau fundamental saya explain selepas ni. So kalau kita tengok UEMs keadaan eh apabila news ni keluar ialah kita tak perlu tahu sangat pasal news ni apa siapa beli apa, tapi kita tengok harga naik. Okey. Dan naik melepasi paras resistance sebelum ni. Kat sini. Okey. Jadi ia petanda yang baik. Petanda yang baik. Okey. So macam mana kita nak respon? Okey, kalau guna technical, bila kita akan beli saham? Maknanya adakah kita akan beli dekat paras ni support? Okey. Ataupun setengah yang akan beli pada paras breakout. Okey. So kalau beli breakout dia akan beli sekarang. Kalau tanya saya, Yang lebih baik untuk saya ialah kita beli pada paras support. Pasal apa? Breakout ni ramai beli, ramai yang bila jatuh tak tahu nak jual bila. Sepatutnya kena jual kat sini 710, tapi tak tahu nak jual bila. So beli kat support, kalau tersilap pun kita maybe kat sini kita boleh jual, tak rasa sakit sangat lah. Okay, so cara tengok dari segi technical analysis. So dari segi Echo World pula, okay, Echo World. So kita tengok Echo World pula pun membawa respon yang baik kan, maknanya dari segi market harga saham naik. Okey, cuma dari segi technical analysis, okey, respon dia baik dari segi harga hari ni respon naik, tapi dari segi technical analysis nak beli ke tak sekarang. So tidak ada satu keadaan yang baik dari segi trend dia, masih lagi menurun. Okey, so tak ada point kalau nak beli. Eh, kalau nak beli untuk hari ni jual esok, okey, kita boleh kaji menggunakan cara tu. Maknanya ada tak kita guna candlestick ke apa yang nampak macam nak naik. Untuk saya maybe, tapi kalau saya tak masuk dengan cara ni lah. Saya lebih gemar kita guna cara BTST dan sebagainya yang lebih solid. Okay. So Echo World elakkan. UEM kalau nak beli, maknanya sekarang ni dia breakout tadi. Kalau kita tengok breakout, okay, boleh untuk tengok. Tapi saya lebih gemar kalau kita nak cari yang saham, kalau kita nak beli, kita tengok trend betul-betul. Macam sekarang ni bulan 9, 8 sebenarnya masih lagi tidak cukup kuat lah. Kalau yang lebih kuat dia sepatutnya kita tunggu bagi maintain.
Bagi maintain lagi kuat lagi sikit, dia nampak naik, okey baru kita beli. Semudah technical analysis. Okey, kalau guna fundamental, masing-masing kena kaji. Maknanya sekarang ni dia beli syarikat ni untuk apa? So, adakah untuk naikkan profit atau UEMs? Dia beli Eco World. Matlamat dia adakah untuk naikkan profit, kan? Maknanya berapa banyak dia boleh benefit daripada sini. Jadi kalau tanya saya, saya masih belum kaji lah. Sebab tu saya kata guna technical analysis lebih cepat. Okay, lebih cepat. Alright. So saya harap terjawab soalan di situ. Okay, trailing stop tu apa? And macam mana nak guna dekat M Plus? Okay, trailing stop ni ada. Kalau trailing stop sahaja, maksud trailing stop ialah kalau kita ada beli suatu saham, kat mana yang kita nak exit. Okay, of course, satu cara nak exit yang diajar, yang saya ajar, okay, dalam kelas technical analysis level 1, ialah kita exit bila saham tu berada dekat bawah pecah support. Okay, pecah support. Nah, kita lukis macam nak cari support lah. Satu lagi cara, sebab kalau kita nak lukis support tiap-tiap masa, kadang-kadang kita pun tak ada masa. Macam saya kata tadi, kita nak relate UEM, Eco World, kita tak ada masa nak kaji. So kita biar orang lain kaji, harga je masuk dalam technical analysis. Okay, so soalan dia, trailing stop ni apa kelebihan dia? Kita tak ada masa sangatlah nak lukis support harga saham naik. Contohnya Penta saya, kalau nak kena tunjuk kat sekejap ni Penta. So tak ada masa nak kaji Penta ni kat mana. Tak ada masa saya nak pergi buka Penta and then saya nak cari nak exit apa semua, lukis support. Jadi salah satu macam ni kan, bila nak exit ni apa semua kan. Sebab kalau saya nak lukis support, nanti saya kena tunggu dia buat support dulu, which is yang tu saya ajar. Maknanya contohnya dia buat support, so kalau nak exit, saya akan exit dekat bila dia break support. Okay, tapi kadang-kadang tak ada masa. Jadi sebab tu, itu function trailing stop kita panggil. Dekat iSaham ni ada satu trailing stop. Kita scroll kat bawah. Okay, ni page Penta tadi. Kita scroll ke bawah, support resistance ada trailing stop. Jadi trailing stop ni 393. So selagi harga di atas 393 buat masa ni, boleh hold. So itu fungsi trailing stop. Macam mana nak gunakan M Plus? Yang tu sebenarnya M Plus masih, kalau tanya saya lah, tak ada. Kalau ada pun maybe ada yang mirip lah. Macam contohnya kalau boleh lukis chart dekat M Plus, macam Ichimoku dan sebagainya, dia ada mirip untuk trailing stop ni. Tapi setakat ni, satu cara boleh tengok dekat iSaham. Okay, trailing stop. Okay, alright. Comment seterusnya daripada Faiz. Dia kata, hi Amira. Okay. Alright. Mujahid Mukhlis, Krono. Okay, dia letak tu je Krono tuan. Okay, so saya pun tak tahulah adakah adakah soalan dia maknanya boleh beli ke, hold ke. Okay, tapi dari segi komen lah. Okay, so dari segi technical analysis, okay, salah satu cara mudah, kita tengok dari segi trend lah. Okay, dari segi trend, kalau kita tengok pergerakan harga, okay, dari segi saya ni September, Ogos, Julai, pergerakan berada di fasa yang lebih kurang sama. Sini kan, sama. Bermakna syarikat ni masih dalam keadaan yang sideway lah. Kalau sesiapa yang betul-betul nak beli sekarang and then hold, memang saya recommend at least cari posisi yang lebih cantik lah. Sebab kalau kat sini, ni harga sekarang berada di resistant. Okay, so ni resistant lah. Kalau kita nak lukis kat sini, so horizontal line ni. So jadi harga sekarang ni berada di paras resistant kat sini. So maknanya lebih baik untuk kita beli bila harga dia dah start naik kat sini. Dan kalau dah start naik kat sini, lagi cantik nampak trend dia menaik. Okay, buat masa ni, harga ni masih berada di fasa yang sama. Macam ni lah, maknanya harga berada di fasa sideway kat sini. Saya lebih recommend untuk harga dia terus naik dulu, baru kita tengok saham ni. As for short term, kadang-kadang kata, ni keluar Krono kan, keluar signal BTST short term. Itu memang tak ada masalah lah. Kalau siapa yang beli BTST, contohnya beli hari ni, memang boleh. Ni sesuai lah untuk beli hari ni, jual esok. Dan saya recommend lah kalau untuk klien, saya recommend lah nak beli. Sebab untuk bukan klien, saya tak boleh suruh beli. Saya boleh kata ni idea yang bagus lah untuk BTST. Macam ni kan, harga dia cantik kalau nak ni jual esok. So untuk midterm, saya lebih gemar harga dia lepas dulu. Sebab harga dia masih, kalau kita guna ilmu yang kita belajar dalam technical analysis level 1, dia belum lagi ke paras uptrend yang nampak kukuh. Dalam kes yang ni, kalau short term, kalau nak beli ini jual esok, saya recommend. Sebab kadang-kadang esok most probably boleh naik, cuma tak tahu lepas ke tak. Tapi once dah berjaya lepas kat sini, okay, dah berjaya lepas, okay, dan kita boleh start tengok saham ni. Maknanya saya recommend beli bila nampak macam ni lah kat sini, beli. Ini tak, bila harga kat sini nanti
pakat-pakat tengok lagi sampai dia naik kan. Itu yang selalu jadi kat ni lah. Okay, should disconnect ya di segi gambar saya. Alright, FP group. Wih, banyak soalan hari ni eh. Selalu tak ada soalan. Okey, hari ni 34 eh hari ni. Hari ni meriah eh semua. Okey. FP group tuan. Okey, ni sama juga. Tanya FP group je. Okey. So, first kali kita buka FP group. Satu lagi dari segi kalau ni nak tengok cara guna air saham satu lagi. Kalau kita tengok dekat sedar dekat penta, dekat atas ni sektor trend nampak positif. Maknanya satu cara shortcut, kita pun tak payah pening-pening. Sektor dia okey ke tak? Positif. Sebab tu krono pun sekarang nampak positif. Jadi memang boleh fokus saham ni. Short term, kalau hari ni boleh jual esok. Tapi kalau katakan dia berjaya lepas naik, memang satu peluang yang baik kalau nak beli. Okay. So okay, sekarang ni FP Group lah. FP Group tak ada kat sini. Sector Plus. Jadi tak ada masalah. Cuma kita dia tak ada bonus lah kat situ. Okay, FP Group dari segi harga nampak dia dah berjaya lepas garisan tinggi kat sini. Sini. Okay. Bermakna dia dah lepas lah resistance kat sini. Okay, dan dari segi trend, kalau kita tengok sekarang kita compare dengan sebelum ni, memang menaik. Okay, maknanya dia dah lepas paras sideways menaik. Kalau kita tengok 2 bulan pun harga dia dah berada di paras yang menaik. So boleh beli FP Group. Untuk klien saya boleh beli. Untuk yang bukan, sila buat idea masing-masing dan tanya revisor masing-masing eh. Okay, dari segi nak beli pula, memang saya sarankan ada 2 cara. Okay, kalau siapa yang nak beli, ada 2 cara. Yang pertama ialah, okay, saya lukis balik line ni. Line ni hilang, okay. Kita ada 5 minit lagi untuk sesi soal jawab. Sebab kita strict dengan masa eh. Okay, so lain kali kena join awal sikit eh, supaya soalan-soalan dapat dijawab. Ini banyak eh, banyak meriah eh. Okay, rasa macam nak bagi hadiah besar pun ada ini eh. Okay, so ada 2 cara nak beli. Yang pertama ialah kita tunggu dia betul-betul jatuh dekat 390 kat sini. Okay, itu yang pertama. Sebab ini ialah resistance sebelum ni dan dia akan jadi support. Okay. Ataupun satu lagi cara ialah kita tengok kat mana hala tuju support ni. Maybe dia stop kat 405 and then dia naik kat sini. Macam ni kan. So kita masuk berdekatan dengan area tu. Okay. Pun okay. Alright. So itu satu cara. Okay, dari segi short term, dan satu lagi tengok kat atas ni ada FBO. FBO ni menunjukkan fresh breakout. Dan fresh breakout ni memang digunakan secara meluas. Okay, di satu dunia pun. Yang mana, maknanya dia fresh. Dah lama dah tak naik. Tengok sini kan. Ini last time dia naik. Ni pun apa, terlajak je tu. Tapi kita tengok lama dia rehat dan now ialah fasa dia nak start naik. So satu peluang yang baik juga. Kalau tanya saya, saya akan saya akan beli FP Group ya. Tak disuruh orang beli eh. Tak apa, tak ada masalah eh. Okey. Saya beli dan cut loss kita letak di paras support 39 atau kalau ada support baru 40. Okey. So itu 2 cara. Dari segi very short term, okay, very short term, kalau katakan nak beli hari ni untuk jual esok, tak recommend lah. Sebab kita nampak candle merah eh. Maknanya dia most probably bukan candle merah semata-mata lah macam ni. Tapi dari segi first kali kat atas pun tak ada tulis apa-apa tu, maknanya tak adalah apa-apa shortcut eh. Sama ada signal mana-mana ke apa. Tapi kalau nak short term, normally kena tunggu ada satu candle maybe kuat dekat sini ke, okay, ataupun lepas 2-3 hari tiba-tiba dia nampak strong. Apa-apa yang beri satu responsif yang boleh tunjuk yang dia nak naik dalam masa terdekat. So itu dari segi short term FP Group eh. Ui, penuh soalan eh. Okay. Ada siap komen ya, meleleh. Okay. Zinhua, adakah 470 sekarang support yang kuat? Okay, cara nak identify support yang kuat eh? Okay, Zinhua, so saya buka Zinhua sekarang ni. Adakah di paras support yang kuat? So kalau tengok kat sini, satu cara kita nak identify support, macam selalu saya tunjuk dalam kelas level 1 ni, dia punya rumusan sedikit sebanyak. Okay, kita akan cari paras yang pernah turun sebelum ni. Okay, ni susah sikit nak tengok lah. So betul lah, sebab tu tanya soalan kot eh. Dia naik, dia pernah turun kat sini. So untuk saya, lebih kurang kat sini lah paras yang sesuai. Dan inilah paras yang boleh dikatakan okay macam ni. Sebab dia turun kat sini, lepas tu dia naik balik. Sebab kita boleh juga buat kat bawah ni, tapi jauh sangat kan. Kat sini saya lebih nampak lebih sesuai lah nak buat. Kita boleh guna juga Fibonacci ha. Tapi kalau nak cerita Fibonacci semua sekarang panjang eh. So Fibonacci tu dia ada sesi dia. Okay, boleh join. Okay, kalau rasa macam pening, mana satu kuat tak kuat, sebenarnya air saham kita bagi shortcut juga kat bawah ni eh. Ada support resistance. Okay,
Support dari jauh. Lama. Okay. Dalam yang ni dia tulis 47, lepas tu 36. Maknanya 47 ni lah. Kalau tanya lepas 47, 36. Maknanya kalau nak kata 36 paling kuat, maknanya kat sini lah jawapnya. Kat sini lah. Okay. So next kat sini lah. So next kuat selepas 36 ialah 47. Maknanya betul lah 47 lah. 47 kat sini. Sekarang atau 465 lah. Kalau adjust kat sini jadi 465. Okay. Tapi satu je lah saya rumuskan, sebab kadang-kadang memang ada saham memang tak nampak sangat dia punya direction. Tak apa, kita elakkan. Ada saham yang boleh bagi lagi clear. Lagi satu, Xinhua ni dia ada issue sikit. Kalau tengok zaman-zaman dulu, dia pernah memberi kita gigi-gigi. Dia tunjuk gigi-gigi dia yang tak cantik ni. Alamak, kena tutup gigi saya. Okay, macam ni. Maknanya, ataupun orang lain panggil sikat, kan? Tunjuk sikat dia. Okay, so macam ni. Selalunya lah, sekarang memang nampak macam ada volume. Tapi kadang-kadang tiba-tiba nanti dia masuk balik fasa ni. Fasa yang tidak gemar lah, susah nak beli jual. So saya boleh kata, tak apa, dari segi trend memang cantik, elok untuk beli. Kalau dari segi support, saya memang nampak dekat sini dan juga kena dengan kita punya table 47 ni. Okay. 47 ni ataupun 475 dekat sini. Elok. Boleh beli. Okay. Cuma, kalau saya rasa kalau saya sekarang ni okey lah nak beli. Cuma maybe kalau dia dah masuk balik fasa ni nanti, jangan duk hold lah. Nanti kan macam tu lah jadi dia. Okay. Trophy tu letak depan sikit. Okay. Tuan Syarin. So, saya boleh letak depan sikit nanti untuk Tuan Syarin. Okay. Alright. Okay. Dah. Okay. Tuan Syarin dah ambil gambar. Okay. Tuan. Ni Haris Hassan. Tuan. Boleh masukkan skrip indikator MACDOTA dalam graf exam. Okay. Boleh lah kalau kita nak solo meet main Dota. Okay. MACDOTA ni dia ialah skrip adalah dibuat oleh ni saya Azhar ke tim Aisam, okey, mana-mana satu yang buat. Selalunya skrip-skrip yang dibuat kalau dah berkesan, insya-Allah kita akan masukkan. Selalunya dalam fasa testing, lepas fasa testing dah berkesan, insya-Allah akan ada yang recommend, dan kalau kita buat pertimbangan ni memang power, insya-Allah kita masukkanlah. Okey, mengikut ni so boleh sambung bincang. Okay, kalau bagus, insyaAllah kita masukkan. Bila nak beli, rasa dah tinggi. Tapi bila tak beli, rupanya dia naik lagi. Cheese. Tengok je. Sambil meleleh. Ailio. Okay. Alamak. Plus call pula. Okay. Tak apa. Abaikan. Alright. So, yang ni memang selalu jadi. Kenapa? Sebab kita tak beli pada harga yang disarankan. Okay, macam contohnya kita selalu kita macam ni, macam saya beritahu tadi, contohlah kita ambil satu saham FP Group tadi. Okay, apa yang selalu jadi, dah kena vote lah. Teknik half candle je, saya nak nampak answer hari ni. Satgi nak tanya soalan, tuan punya skrip ada, terima kasih bosku. Okay, tak apa, ni soalan last, so saya jawab lah. Okay, soalan dia, bukan soalan ni, komen lah. Dia kata kalau harga tinggi, bila dah nak beli rasa dah tinggi, tapi bila tak beli rupanya naik lagi. Okey, ini contohlah. Ini contoh-contoh saham macam ni. Contohnya FP Group. Bila tengok memang nampak dah tinggi. Tapi kita kena faham, kebanyakan saham yang harga RM3-4 memang mula 40 sen. Jadi kalau kita nak tunggu dia tinggi dah RM4, itu yang selalu kesilapan yang selalu belilah. Okey. Dia punya cara senang, kita follow rule, insya-Allah kita dapat. Contoh saya tunjuk sikitlah nak bagi motivasi sikit. Okay. Dan saya beli ni bukan pada harga yang cukup rendah, tapi sebab kita beli ikut rule, jadi kita boleh maintain. Keyboard tak record lah. Takut ada yang record password ni. Tak ada. Okay. Ni contoh saham yang saya memang betul-betul beli. Dufu Disonic Penta contohnya. Memang saya betul-betul beli. Okay. So, dari segi harga. Contohnya Dufu, saya tunjuk sikit-sikit. Supaya banyak. Jap. Ini apa tu lah. Ke nampak? Nampak ke? Tak? Bila skrin tambah? Tak keluar? Okey, macam mana saya nak tunjuk sekarang ni? Okey. Alright. Macam ni. Satu cara. Ni contoh saya tunjuk. Kejap. Okay. Tak nampak kan? Okey. Screenshot. Nampak?
Okay. Ha, nampak dia ada taktik dia. Okay. Alright. So saya tunjuk, tak tahu nampak kecil ke tak kat skrin. Okay. Contoh ni Disonic Dufu. Okay. Kalau ikutkan ataupun penta, penta saya tunjukkan, penta sini, penta ni, penta tak nampak, tak nampak kecil sangat lah. Tak apalah, saya dah tunjuk kat grup pun, kalau ada siapa ada dalam grup. Macam contohnya penta dah untung RM2,000 30%. Kalau ikutkan harga beli tu dah tinggi juga sebenarnya. Oh boleh zoom, betul betul betul. Okey. Betul ke zoom? Nampak ah, lagi baik. Okey. Alright. So kalau ikutkan, ya macam contohnya penta harga sekarang RM4, beli RM3. Rendah juga tu. Okey, tapi bila harga dia RM3, betul tak? Tak adalah rendah sangat saya beli. Maknanya contohnya penta, saya beli pada harga dekat-dekat sini. Okey. Pasal yang ni dia punya nampak trend menaik, Kalau ikutkan nampak macam dah tinggi, tapi tengok boleh sambung naik lagi. Ya, ni pun sama. Kalau beli kat sini, macam dah tinggi, sambung naik lagi. Masalah kita ialah kita ikut emosi. Jadi bila kita akan beli saham ni? Sekarang ni tak nampak-nampak, tapi bila harga dah RM10, RM20, uish, macam best pula kan. Waktu tu baru nak beli. Okay. So cara beli saham ialah ikut rule. Sebab ikut rule kita boleh dapat untung macam ni. 40%, Disonic 40%, Dufu 37%, untung ni. Dan Dufu ni kalau tengok dalam grup, dalam masa sebulan je ni 37%. Okay. Pasal apa? Kita beli pada paras yang betul. Sama ada dekat support atau BTST, kita hold. Tapi bukan hold semua, BTST kita convert. Tapi ada cara dia lah. Itu boleh join lah kelas BTST. InsyaAllah bermula bulan depan kita ada satu kelas khas untuk tunjuk yang ni. Okay. Contoh Dufu, dia kata macam mana boleh nak ni kan, sekarang baru nak beli tak boleh lah. Okay. Dia bagi peluang kat sini, dia bagi dekat sini, dia bagi dekat sini, dia bagi tak nak beli, dah start uptrend kat sini, kita rasa dah tinggi, naik dah tinggi, dah naik baru nak tanya kan. Okay. So dan ini kalau ikut pattern analisis, kalau dia naik, dia boleh sambung naik. Okay. Jauh lagi kalau guna chart pattern lah kan, kat sini dia boleh naik ke RM4.5. Dan sebenarnya bila dia naik, nanti dia buat support, masih boleh beli. Tapi tak nak beli lagi, dah dekat RM4.5, esok baru tanya Dufu ni boleh beli ke tak kan. Sebab kita ni tak follow rule. Kita harga tinggi, kita rasa tinggi. Okay. Harga tinggi boleh naik banyak lagi, harga rendah boleh turun jauh lagi. Okay. Mukhris, dia ada soalan terakhir. Alamak, macam nak buat saya pun kena ikut masa sebenarnya. Okay, secara lajunya Ibrahim, Ibrahim. Okay. Ibrahim ni saya dah discuss dalam kelas. Kalau siapa yang datang dalam kelas-kelas yang kita buat ni, saya cakap Ibrahim boleh beli. Pasal apa? Kalau kita ikut trend, ada yang kata PN17. Okay, betul. Tapi kalau ikut trend je, sebenarnya boleh beli. Risiko dia tinggi sikit. Pasal saham ni selalu kalau tak jadi, dia memang hilang tuh duit lah. Dan memang saham ni pun saham yang tengah rugi. PN17 yang rugi. Bila saya betul kelas, kita technical, kita follow technical serious. Technical level 1, follow trend, beli. Tapi kalau orang yang macam dia memang dia nak gabung, nak bonus sikit, maybe dia akan elakkan lah saham macam ni. Okay. So jawapan dia ialah kalau ikut technical, hari tu boleh beli, waktu kelas ni, waktu kelas ni. Sekarang ni dah habis kelas dah, jangan beli. Ha ni kan, ni ada cuti berapa hari ni. Mana cutinya? 13 hari bulan kan. Waktu tu dalam kelas discuss, boleh beli Ibrahim. Siapa ada dalam kelas Penang tahu. Okay. Boleh beli. Okay. Sekarang ni jangan beli lah. Dari segi technical pun tak sesuai nak beli, harga dah start naik. Tapi kalau nak beli untuk BTST, boleh. Tapi BTST ni pun sama. Kalau katakan tak jadi, dari segi kalau saham tu RM1 tak jadi, selalunya tak sakit sangat. Ni 19 sen, esok katakan tak jadi. Kan? Ruginya pun boleh cecah 8% dalam masa sehari. Kan? Tapi untung pun sama. Ini apa yang semua orang sedap sebut untung. Tapi bila sebut rugi 8%, tak ni. So saya punya soalan macam ni, kalau you nak untung 8%, you kena sanggup rugi 8% juga esok. So itu kalau nak masuk saham yang macam ni. Okay, saya rasa cukup lah untuk soal jawab. Pasal apa? Pasal kita nak buat trade and win. Itu kita punya agenda sebenar. Okay, untuk trade and win seperti biasa, okay, kita akan mencari sorry, ini bukan dia punya URL untuk undi. Ini basically ialah dia punya idea lah. Macam contohnya untuk Trade & Win, kita ada hadiah bulanan. So contohnya bulan ni Ogos 10 pemenang. Untuk September saya akan tweak sikit, tapi hadiah yang pertama dengan kedua RM200 dan RM100 ni memang akan kekal. Okay, cuma hadiah sagu hati ni maybe berubah, tapi
maybe banyak lagi, tapi value dia lebih kurang ni lah, ada RM100 hadiah untuk sagu hati. Okay, so dia value dari segi jumlah value sama September. Okay, so boleh terus trade untuk bulan September. Okay, walaupun nampak hamba tapi peluang banyak untuk bulan ni. Tengok, kalau beli saham teknologi bulan ni, okay, memang padu lah. Yeah. Saham saya tengah tengok je, untung naik tiap hari, memang seronok. Okay, kita tak ada pun fikir nak beli saham apa sebab kita dah hold saham-saham yang bagus pun okay. Dan kalau nak tengok lagi saham-saham apa yang boleh fokus, pergi je dekat sektor iSaham ni, sektor list all sectors. Dah bagi petunjuk kat sini. First kali oil and gas boleh tengok. Orang bergaduh sana sini lah apa semua, tak penting. Technical kata okay, boleh beli. Next apa? Nampak teknologi kat atas. Dah bagi semua. Okay, tapi nak juga fokus saham-saham yang tengah turun kat bawah-bawah tu. Macam apa ni, properties. Tadi UAM macam naik. Okay, macam saham-saham tu tak payah fokus. Fokus pada saham yang naik. Dia naik lama, tak menyesal. Market turun pun boleh buat duit. Standard lah jawapan. Memang kata kan, nak suruh trade. Okay, so untuk trade and win, okay, August kita betul buat cabutan lah. Tak payah fikir, saya semua dah faham. Asalkan trade minimum 3 kali, satu trade satu entry. So kalau 10 kali trade, 10 entry. Okay, tanpa membuang masa, okay, draw tau. Alright, jap saya kena tukar sikit dia punya ni. Okay, alright. Okay, kita akan buat testing macam biasa. Okay, kita akan buat testing. Dan di penghujung, lepas habis ni, kita akan buat selain daripada pemenang, 10 pemenang ni, untuk yang join hari ni, kita akan cari seorang, okay, pemenang sagu hati. Okay, pemenang sagu hati. Okay, yang untuk hari ni, kalau dia boleh datang office, saya akan bagi RM25 voucher Petronas. Okay, sagu hati, untuk sagu hati lah tambahan. So tambahan untuk ni, kalau siapa yang ada join hari ni live, RM25 voucher Petronas saya akan bagi. Kalau dia tak berjaya nak datang office, saya akan gantikan dengan voucher online lah, sama ada RM20 atau RM10. Ikut yang mana ada lah. Okay, kalau siapa boleh datang office, RM25. Kalau nak post, kena tambah, kena bayar RM10 lah. Okay, tapi untuk pemenang lain memang kita akan post. Boleh, nanti akan dihubungi. Alright, so untuk hari ni, inilah testing. Seperti biasa, kita memang akan ada testing untuk nak tunjuk bahawa kita punya sistem ni tidaklah memilih sesiapa orang. Maknanya kita tak ada nak pilih dari segi pemenangnya. Contohnya, bulan ni saya rasa saya nak bagi dekat hadiah dekat sesiapa lah, tak boleh. Okay, dia akan random. Macam ni bukan pemenang, saya akan tekan dulu. Okay, ni bukan pemenang. Saya ulang sekali lagi, ni bukan pemenang. Ni contoh nama-nama yang mungkin menang. Okay, saya tekan sekali lagi. Okay, saya tekan sekali lagi, nama-nama yang mungkin juga menang. Dalam ni nampak Mukhris ada harapan nak menang. Belum lagi belum lagi. Okay, tekan lagi sekali, keluar nama lain pula. Okay, untuk yang ada harapan nak menang. Okay, okay, sebelum tu ada satu komen saya nak jawab. Sebab tak, saya jawab lepas ni lah, kita buat undian dulu. Okay, alright. So macam ni, cara dia macam ni. Nama yang nombor satu lepas ni testing akan memenangi hadiah nombor satu. Dia susunan dia macam tu. Yang nama nombor dua akan menang hadiah nombor dua dan tiga. Nama yang bawah-bawah diikut turutan ini. Okay, so untuk kita punya undian kali ni, alright, kita akan start undian kita. Okay, alright. Kejap saya kena ada apa lagu-lagu yang tengah macam yang menghentak okay, lagu ni agak menghentak Okay. Alright. Okay, sesuai Okay. So, kita akan, yang ni lah pemenang betul Pemenang ni macam biasa, sebelum-sebelum ni saya pernah tag juga. Okay, pemenang Trade and Win August. August. August tu sini 2019. Okay, so nama yang akan keluar selepas ini ialah nama pemenang. Ini belum lagi. Nama yang akan keluar selepas ni. So, pemenang untuk bulan Ogos jatuh kepada... Okay. Alamak, dah kantor sikit nama keluar. Okay. Pemenang grand prize. Takde, tak bukan pergi. Okay, ialah Ahmad Sufdri Amri bin Ahmad Subri. Oh, panjang nama dia. Okay, so saya akan letak sini. Grand prize. Okay. Ini pemenang kita, grand prize Ahmad Subri Sufdri Saiful Amri bin Ahmad Subri. Okey. Dua pemenang untuk RM100 Petronas, Aznan Abdullah dan juga Nazif bin Muhammad Arif.
2 kali RM100. Tunas. Okey. Pemenang dia ialah Afnan Abdullah. Okey. Pemenang yang seterusnya, jap, kita tengok dulu. 2 orang RM50 Lazada voucher. So sekarang ni bolehlah shopping eh. Macam sekarang ni nampak ramai shopping air purifier eh. Sebenar jerubu ni. Okey, so ialah Darul Salam bin Muhammad dan juga Muhammad Arif bin Saad eh. Okey, so ni ialah RM50 Lazada. Okey. Alamak. Okey. Dan seterusnya yang lain ialah 5 orang yang akan memenangi RM10 Presto Mall. Presto Mall ni kalau tak tahu lagi dia dekat nama lama dia ialah 11th Street, dulunya owned by Aziata, kemudian dijual kepada Presto ni lah, which is di bawah PUC nama saham, tapi tidak patuh syariah eh. So boleh shopping lah kat sini. Cara paling mudah nak shopping, okey. KitKat ni pun okey. Actually saya baru beli KitKat ni untuk hadiah siapa datang kelas. Ni hadiah dia, saya beli kat sini lah. Ni memang paling murah setakat ni. Dan juga kalau nak top up, top up saya tak rasa macam tak boleh. Okay, pandai-pandai lah cari barang dekat Presto Mall. 5 orang tersebut ialah hilang lah. Okay, 5 orang tersebut ialah ni Azrizal Jasni, Yazid Rosli, Jaafar Sadiq bin Abdullah, Afnan Mansur dan juga Sirajun Munira binti Sahrudin. Okay. Alright, so dan tanpa buang masa juga, okay, sekejap, saya nak jawab satu soalan dulu. And then selepas soalan kita akan buat cabutan khas untuk yang join. Lepas ni saya akan bagi tahu caranya, cara untuk ni eh, RM10 Presto Mall. Okay, banyak voucher ni kalau nak bagi ni. Okay. Alright, ni Mokris eh. Tahu tak apa, Anas menguji perasaan eh. Itu saya minta maaf, memang kita testing. Nanti saya akan cubalah tukar testing tu jadi pangkal-pangkal XXX ke supaya XXXYYY ke apa, supaya tak kantoi sangat. Okay, so untuk saya akan jawab sikit soalan and then saya kita akan buat cabutan terakhir untuk yang join hari ni eh. Sebanyak RM25 Petronas, kalau datang pick up saya akan bagi RM25 lah. Kalau tak pick up, kita bagi voucher kalau jauh lah. Boleh pilih antara dua tu. Kalau jauh saya akan bagi RM10 ataupun RM20. Okay, voucher sebab saya tak pasti ada RM20 ke tak. Okay, online ni voucher. Okay, alright. So soalan, ada satu soalan yang cukup menarik juga. Dia tanya, boleh tahu bila sektor indikator ni, Fuad Haris tanya eh, boleh tahu tak bila sektor sektor ni boleh masuk dalam iScanner? Sebenarnya dah ada, cuma ada satu report yang saya dengar, kalau guna Internet Explorer tak boleh. Pasal kita memang Internet Explorer ni agak zaman dulu eh. So kita tak boleh support dah yang macam tu. Okay, so iScanner ni kalau tengok dalam, okay, contohlah kalau katakan saya nak pilih hari ni eh, saham yang berpotensi, maybe saya memang peminat hardcore. Sekejap, BTST saya tak tengok lagi. Lepas ni kita maybe ni. Okay, uptrend. So contohnya simple uptrend ni, saya nak bagi tahu saham yang uptrend dalam 2-3 bulan. And then kita boleh pilih dekat kriteria bawah ni ialah sektor. Nampak ada sektor sekarang ni. Sektor. Saya tunjuk sekali. Ni boleh zoom lah. Oh tak apa. Nanti tak apa. Sektor eh. Bila tekan je sektor, kalau tak guna Internet Explorer. Sebab saya memang dengar ada yang kata guna Internet Explorer tak keluar. Bila guna browser macam Google, Safari okay, dan sebagainya. Modern browser eh. Bila boleh pilih. Contohnya saya nak sektor teknologi sahaja. Okay. QRST. Teknologi. Okay. Bila tekan teknologi dan saya tekan generate. Okay, so dia bagi saham yang uptrend dan juga saham-saham dalam sektor teknologi saja. Cuba imagine. Okay, semudah tu. Sekarang ni nak tengok, contohnya Vitrox, Penta, Dufu, tengok tiga saham ni kan. Epic saham, Inari, G-tronic. G-tronic ni pun bagus. Disonic, Chrono. Pasal semua saya pegang kena eh. tengok sekali lagi tadi. Mana tadi? Hilang dah. Penta, Disonic, Dufu, semua ada dalam ni. Okay, kena. Kita beli uptrend, kita nampak dalam sektor yang bagus, beli. InsyaAllah trend lama. Dan saya boleh bagi tahu ikut pengalaman, trend sektor trend adalah trend yang antara paling lama sekali. Kalau dia kukuh, kira kalau banding dengan saham, kadang-kadang naik lepas tu turun, takkan full dah hilang kan. Tapi dari segi teknologi nampak trend lama, kukuh. Okay, so boleh pantau. Okay, ni contoh semua, ni semua actually yang bagus. Tengok Opcom, Viz. Okay, Viz baru nak cuba start naik semalam. Kalau tanya saya, okay, kalau beli BTST semalam of course dah jual. Okay, tapi kalau tengok dia antara yang agak lagging sikit. Tapi kalau dia berjaya naik lepas ni, peluang dia banyak, peluang dia besar.
Okay, boleh tengok peluang kat sini kan. Kalau katakan berjaya naik, ada peluang yang besar untuk terus sama naik. Tapi recommend lah kalau betul-betul nak hold, kalau boleh tunggu dia, tunggu naik sikit lagi lah. Sebab yang ni nampak di tengah slow eh, agak sideways 2 bulan macam ni. Dapat naik kat sini, ada harapan untuk pergi lebih jauh. Okay. Alright. Dan selalunya saya akan tunjuk juga BTST sebab kita punya signature eh. So saya akan tunjuk kalau ada yang menarik. Ush. Oh. Okay. Memang sangat menarik hari ni eh. Pansa, Disonic, teknologi, teknologi itself pun ada. So cara nak guna BTST sangat mudah. Ni satu contoh lah kalau saya nak pilih hari ni. Saya kalau boleh Disonic ni saya macam pasal saya dah hold banyak. Sayang kan nak nampak average dia harga tinggi kan. So okay, contohlah saya ambil modal ni saya nak satu contoh je lah. Okay. Saya nak ambil hari ni let's say lah saya ambil. Dia yang penting ambil atas eh. Pansa okey ke kalau tengok eh. Boleh kita boleh pantau jap. Okey. Pansa. Okey dan penta terus eh dalam keadaan yang baik. Okey pansa ni ke atas. Okey pansa eh. Sebenarnya okey je pansa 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 pansa. Okey. Ah okey. Pansa ni kenapa nampak saya macam pelik-pelik sikit? Macam fikir 2 3 kali sebab macam ni. Saya sebenarnya memang tak gemarlah saham yang macam ni eh. Saham yang tengok eh. Kalau tengok kat sini ni tengok shape dia macam ni. Yang ni ialah shape saham yang orang kata dia macam tak ada sangat transaction. Tak sesuai lah tengok. Ni tatah tiba-tiba apa melompat nampak hantu ke apa kan. Okay. Saya tak tahu. Walaupun sini memang cantik sebenarnya. Dari teknikal memang cantik. Okay. Memang cantik. Okay. Cuma kalau macam ni dia akan kita akan rasa sesak nafas sikit bila nak beli. Pasal apa kadang-kadang macam ni kan. Nak queue kat mana buy sell susah. Okay. So saya recommend untuk elakkanlah dalam kes ini. Kita cuba nak buang saham-saham ni tapi kalau katakan sedar lah. Tapi kalau tak sedar selalunya still okay nak beli tengok eh. Saham ni memang tak betul sikit sebenarnya. Kan? Pasal bila dia betul-betul naik dia naik juga. Okay. Alright. Disonic okay nak beli. Okay. Dan macam saya cakap kenapa saya tak ni sebab nanti average price saya nanti jadi nampak lain eh kat sini. Sekarang ni average price nampak sini. 60 lebih sen kan. Nanti saya average up nampak jadi lain sikit eh. Tapi tak apa, ada banyak lagi saham yang menarik. Opcom contohnya di Pharma. Opcom di Pharma. Okay. Kalau kita tengok sini Opcom. Okay. And then okay. Opcom. Okay. Opcom okay kalau nak beli. Dia naik pagi tadi. Cuma dia rehat sikit tengah hari ni. Okay. And then dia rehat, kita boleh nampak paras support dia dekat mana. Okay. So support dia sekarang ni ialah dekat 74 sen. So kalau nak beli saham ni ialah lebih kurang 74 sen. Okay, lebih kurang 74 sen ataupun 745 pun okey. Ha, selalu kalau join kelas kita bincang intensif lah 74, 745 okay. Basic rule jangan beli paling tinggi. So sekarang ni dah okey lah nak beli 745, tak ada isu sangat lah. Kalau nak tambah sikit dengan ilmu yang ada TA level 1 ataupun BTST tu, saya recommend 74 atau 745 lah untuk beli. Okay. Opcom okay. D Pharma okay. Opcom ni company Mukhris eh. Bukan Mukhris yang join live hari ni. Okay, tapi maybe dia boleh jadi juga menteri satu hari nanti. Saya pernah jumpa dia. Nampak gaya ada eh. Okay, Opcom ni actually okay kalau nak beli. 745, 740. Contoh lain di Pharma eh. Di Pharma. Ceiling boleh tengok agak, ceiling. Okay. Lari 6 orang eh daripada live. Okay, well maybe sebab semua. Okay, saya kena buat lah cabutan eh. Terus. Okay. Maybe ialah sebab orang sibuk bekerja apa kan. Kita tunjuk BTST pula. Okay. Ceiling. Contoh ini uptrend cantik apa semua kan. Okay. Ini elok kat BTST boleh. Okay boleh. Alright. Di Pharma pun sama. Okay. Pun sama boleh beli. Okay. Nampak pernah jadi. Okay. Opcom, Di Pharma, ceiling ialah BTST kita hari ni. Entry. Kalau Opcom saya recommend 74 atau 745. Okay. Okay, sekejap macam ni. Saya ingat hari ni saya nak masuk 3,000 lah. Okay, Opcom. Di Pharma, contoh Di Pharma eh. Okay, Di Pharma. Di Pharma pun okay. Untuk yang ni sebab kita tak nampak sangat eh. Mana satu support apa semua. Asalkan jangan beli 144, saya recommend 143. Okay. Ataupun 142. Sebab kalau satu macam ni naik, nampak dia turun. Ini kalau guna ilmu level 3 eh. Kita dah belajar. Menggunakan kaedah Fibonacci eh 142. Tapi 143 kalau tanya saya dekat 142 ni senang sikit nak masuk kan. Senang bukan senang, 143 memang lagi senang lah. So saya rasa saya pilih Di Pharma ni 20 lot. Okey. So saya akan masuk 20 lot pada harga 142.
dan saya akan tekan buy. Lagging sikit ya. Okay. Alright. Ceiling. Okay, ceiling. Alright, ceiling, ceiling nampak harga yang cantik sekarang ni. Okay, first kali jangan beli harga tertinggi. Tu syarat dia. Dan nampak 38 ni nampak dia kukuh kat situ. So 38 harga yang sesuai lah nak beli. So kalau ceiling 77 lot eh. 77 lot. So buy 77, 38, boom. Okay. Opcom pula. Eh, masih live eh. Alright. Opcom pula. Wih, sedap lah live trade ni. Eh, main eh semua. Boleh datang Budak Jaya office. Kita live trade eh. Okay. Opcom saya rasa 745. Okay. Pasal kalau kita nak M74 ni jauh sangat lah. Kalau dia memang support 74 tapi macam harapan lebih tipis eh. So 745 kita masuk Opcom 39 lot. Okay, 39 lot. Okay, dan apa yang saya buat setiap hari lepas saya tekan ni, sebab tak tahu lagi boleh match ke tak, yang dekat tu insyaAllah match. Habis tutup. Cara dia tekan butang logout. Logout. Habis. Okay. So itu saja untuk live trade. Sekarang ni ialah untuk yang join hari ni. Okay, cara dia macam ni eh. Cara dia hari ni saya akan paparkan nama. Nama yang akan keluar dekat sini. Dia mesti trade juga. Unfortunately, kena trade juga. Okay. Dan sesiapa yang... Okay, sesiapa yang nama ada dalam tadi saya gelap baca komen eh. Sesiapa yang nama dia ada dalam list yang saya akan tunjukkan kejap lagi, dia kena claim eh, tulis dalam ruangan komen perkataan saya. Okay, apa-apalah, saya ke, Maju Jaya ke, apa-apa perkataan, dan hadiah dapatkan dia. Okay, saya try dulu eh sekali. Dan saya akan tunggu 20 saat sebelum kita akan tekan lagi. Okay, alright. Ajak, sorry. Kira betul lah ni, kira betul. Okay, sesiapa yang nama, sabar. Sorry. Kan ada yang nama tadi, tak ada eh? Tak ada eh, tak ada yang claim eh? Okay, live trade baru buat tadi eh? Oh, live trade dekat ni eh, live trade dekat office. InsyaAllah, insyaAllah Oktober. Memang yang ni, kali ni memang betul-betul. Dengan syllabus baru, okay, insyaAllah ada. Okay, alright. So, pemenang yang join live. Join live. Ogos 2019. Okay. Dia siapa yang claim dulu eh? Sebab saya akan letak banyak nama. Siapa yang claim dulu? Okay. Alright. Okay. Ada tak? Kamarul Azrai dan bin Noh ataupun Dia bin Alias. Okay. Kita akan tunggu 20 saat dan sementara perdengarkan lagu untuk anda. Sekejap. Keluar kan? Kita bagi lagu air mata eh. Ha ni masuk air botol. Tak ada orang claim eh. Sekejap, dia memang lagi berapa saat? 5 ke 10? 10 saat eh. Okay. Slow down balik. Assume tak ada. Sekarang ni saya akan try banyakkan sikit. Okay. Okay lah, hadiah live Ogos 2019. Okay, try yang ni pula. Alright, ada Marfaiza Murad, Rezwan Din ataupun Hishamuddin Ahmad. Kalau tak ada, saya akan banyakkan nama. Tapi lagi cepat lah kena join eh. Ah, dah keluar. Air mata ni sebab nak mengenang lah, tak menang eh. Okay, tapi insyaAllah dengan trade yang akan datang, insyaAllah boleh menang lah. Tak ada eh, next. Kalau dah tengok, boleh tolong seorang type next eh. Okay, next. Tak ada. Okay, saya bagi 5 saat lah. Lepas orang sebut next, saya akan ni lah, pergi yang next eh. Tak ada kan, tak ada orang claim eh. Okay, kita makin lama, makin banyak kita paparkan. Tapi kena make sure eh, dia makin lama paparkan, makin cepat kena respon eh. Okay. Okay, M plus call daripada tadi eh. Tapi tak apa, yang ni last eh. Untuk M plus, tak apa, saya akan call balik lagi. Okay, macam ada benda urgent ni. Okay. Tak ada juga. Next. Tak ada eh? Ada yang tulis. Okay, tulis next. Tak ada juga. Okay. 5 saat. Okay, kita makin lama makin padu eh, makin banyak nama keluar.
Okay, yang ni ada juga. Korang yang join ni tak trade ke apa? Next juga. Okay, sama lagi. Hah? Tak nampak? Hah? Eh, tapi nampak macam ada dah nama pemenang ni eh. Saya rasa ada yang ni dalam ni. Saya rasa ada baca komen tadi. Kecuali kalau dia dah live lah. Jap, cari balik nama tadi. Betul-betul ada ke tak? Haa, okey. Tak nampak eh? Okey, eh tak, memang tak nampak? Okey, kalau tak nampak je ni, saya zoom lah. Ha. Sebenarnya ikut yang saya baca komen ni ada 3 orang main dalam ni yang join. So siapa yang first eh untuk bakal untuk dapat hadiah ni? Tak nak claim eh 3 orang tersebut. Maknanya maybe dia tak ni eh. Just nak check nampak ke tak? Ah, tu lah kata. Tadi ada dia tak claim eh. Kalau claim dia kena tulis kat komen eh. Tadi nampak Amir, nampak Anas pun nampak tadi. Dan juga even Fazli pun saya rasa ada. Ni Anas ada. Dia tak claim eh? Tak claim? Okay, saya bagi 10 saat lagi. Kalau tak claim, maybe dia tak fokus. Jadi kita nak bagi hadiah kepada yang fokus eh. So kena tambah lagi eh. Okay, claim. Tak ada juga eh. Tak apalah eh. Bukan, maknanya bukan dia punya hari eh. Okay. Alright. Dah makin banyak dah list ni, makin panjang. Belum lagi ada claim eh. Eh jap. Alright. Sorry. Okay, macam ni. Tak apa. Tak ada masalah. Saya akan tambahkan lagi banyak ni. Ui, banyak orang ni tak ada yang list. Okay, ini dah 7 orang dah kita paparkan, seorang pun tak ada. Okay, kalau tak ada type next please. Tak ada. Tapi ni maknanya dah keluar kan, sebab keluar kat sini kan, betul tak? Saya consult dengan technical je. Dia kalau kat sini, maknanya bila keluar kat sini, maknanya sebab ni lagging kan. Right, maknanya saya tahulah macam mana nak buat depan ni. Okay, tambah lagi. Kali ni saya tambah banyak. Tambah 2 terus eh. Okey, memang kena berebut eh. Kalau dapat, kita nak elakkan rebutan tu je sebenarnya. Okey. Ha. 10 terus. Yang ni 9. Okey. 9 eh. Tak jalan juga. Nampak ah, ada kan? Tadi macam ada. Belum. Oh, sini belum eh. Okey. Alright. Dah. Ada yang claim ke apa? Tak ada juga. Penat tunggu. Ha? Okey, tak apa. Nanti next month apa yang saya akan buat ialah siapa yang datang kita ada buat link khas untuk tekan eh. Okey. Face pump. Okey. 11 terus, 11. Hai. Alright. Kalau 11 pun tak okey. Scroll down sikit eh. Oh sorry. Minta maaf banyak. Oh ini dah maksimum dah untuk screen eh. Okay. 11. Kalau ada pemenang, sila tulis nama anda. Sebut saya. Tak ada eh. So sistem ni tak boleh pakai lah. Kena buat sistem baru lah lepas ni eh. Eh ada Haris Hasan. Tak ada. Ini pengakuan ya. Ada. Haris Hamidi bin Hasan kat bawah eh. Okey. Kita dah ada pemenang. Okey, so pemenang kita, pemenang hadiah live. Okey. Ialah Haris Hamidi Hasan. Okey. So itu untuk bulan ni. So insya-Allah kita jumpa lagi pada live
pada bulan akan datang, ya. Okay. So terima kasih semua yang join. Okay. Dan kalau ada apa-apa ambil peluang ni, kalau nak tanya soalan boleh tanya. Kita boleh discuss saham. Kita juga boleh buat live trade, ya. Okay. So terima kasih sekali lagi. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi. Alright. Check out.